mengakhirkan pertemuan kita pada pagi Isnin ini dengan Al-Furqan Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu Muhammadin ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah alayna futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin bijahi khatamil mursalin. Allahumma faqihna fid din wa'allimna ta'wil wahdina siratakal mustaqim walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey, mudah-mudahan kita sentiasa menjadi pilihan Allah untuk membaca Al-Quran. Alhamdulillah. Tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan rasa beruntung tak kita dapat bersama-sama baca Quran? Sebab tuan-tuan dan puan-puan, pagi-pagi kadang-kadang Allah tak izinkan, maka tidak adalah tuan-tuan dan puan-puan baca Quran. Okey, beruntung tuan-tuan puan, hashtag kerana kan lama kita bertemu. Dan juga tuan-tuan puan, mudah-mudahan kita sentiasa menjadi sahabat-sahabat istighfarakumullah. Allah pilih kita tuan-tuan puan. Sebab tuan-tuan dan puan, tika mana kalau Allah tak pilih, memang Allah tak pilih tuan-tuan puan. وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَا هَادِيَ لَهُ. Itu terangkan, kalau Allah kata Allah nak sesatkan, Allah boleh sesatkan bila-bila masa. Itu terangkan. Subhanallah. Allahumma salli ala Muhammad. La hawla wa la quwwata illa billah. Okay, baik. Jadi beruntung kita. Jadi siapa-siapa yang first time terangkan bersama dengan saya, Ustaz Hazim, Ustaz Sopan, anda. So terangkan, apa pun terangkan, kita kena bersyukur sebab Allah pilih kita untuk mengaji setiap hari, kan? Tuan-tuan dan puan, nikmat ini adalah nikmat yang tidak dapat pada semua orang. Tuan-tuan dan puan, jadi bersyukurlah kita. Jadi tuan-tuan dan puan, sekali kalau Allah dah jentik hati kita, Allah dah bagi kita istiqamah, tuan-tuan dan puan, please jagalah. Okay, jagalah tuan-tuan dan puan. Sebab tuan-tuan dan puan, apa jadi? Sekali kalau kita tak mengaji, nanti dia akan melagat, tak apalah. Nanti dia tak apalah, tak apalah, tak apalah, tak apalah dah seminggu. Tak apalah tu terang pun dah sebulan. Tak apalah setahun, tak apalah dua tahun. Nanti dia lama-lama dia tak mengaji. Jadi tu terang pun, dah dapat sekali terang pun, please pegang betul-betul. Okay? Ada orang nak, Allah nak bagi dia terang pun. Allah bagi macam tu je, pegang betul-betul, terus grab. Okay? Wallahu'alam. InsyaAllah, mudah-mudahan kita sama-sama, kita doakan sahabat-sahabat kita mudah istiqamah. Amin. Okey, stay sampai akhir tuan-tuan puan. Saya akan share dengan tuan-tuan puan satu zikir yang Allah, tuan-tuan puan, Allah berikan tuan-tuan puan pahala yang sangat banyak, tuan-tuan puan. Tuan-tuan puan, dia daripada amalkan zikir ini daripada subuh, pahalanya seperti mana kita berzikir waktu subuh sampai waktu duha. Allah. Tuan-tuan. So, tunggu di akhir. Surat 315 surah Taha. Okay. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. قال علمها
كتاب لا يضل ربي ولا ينسى الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنا نأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا نحن ولا
مكانا سوى. الحمد لله. Seterusnya sampai-sampai Allah wassalam sampai-sampai kita baru sampai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Baik, tuan-tuan dan puan, selamat datang semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh kepada semua yang memberi salam. Okay, bersama dengan saya Ustaz Azim, Ustaz Sopan anda, Solusi Pandai Ngaji dan juga sahabat-sahabat kita, sahabat istaghfirullah. Mudah-mudahan sentiasa menjadi pilihan Allah. Jangan lupa masuk dalam grup Telegram kita dekat pin bawah. Jangan lupa like kita punya YouTube kita. Ada link di dekat bawah juga tuan-tuan dan puan. Tekan link YouTube. Lepas tu subscribe. Dan jangan lupa like page kita tuan-tuan dan puan. Okay. Kak Riani Yani kata, Firmik Siti Khadijah nak minta tolong sampaikan salam kepada Ustaz dan sahabat. Khadijah akan mengalami rawatan MRI-nya. Jadi sama-sama kita doakan ya. Boleh insyaAllah untuk kali ketiga. Kenapa tu? Masya Allah, mudah-mudahan Allah berikan kesembuhan. Amin ya Rabbal Alamin. Okey, seterusnya sahabat-sahabat kita eh. Hashtag kerana kalamu kita bertemu. Hari ini dua muka surat eh. Sebab semalam dah tiga. Qala maw'idukum yawmuz zinati wa ay يحشر وأن يحشر الناس ضحى فتولى فرعون فجمع كيده ثم ada silang sekali lagi fatawalla fir'aunu fajama'a kaydahu thumma ata qa قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى. Okay. Ni banyak tentang kedua-duanya. Sebab itulah lasahirani. Kedua yuridani. Min ardikum bisihrihima. Ada ma, mana,
ويذهب اوكي ويذهب بطريقتكم المثلى ويذهب اكيد دو itu menunjukkan dua orang. Okay, Nabi Musa dengan Nabi Isa, Nabi Musa dan Nabi Harun. Okey, bersama-sama jumpa Firaun dan sebagainya. Okey, okey untuk berdakwah Allah yang suruh. Okey, seterusnya fa ajmi'u kaidakum thumma tu saffa وَقَدْ أَفْلَحَ الْيَوْمَ مَنِ اسْتَعْلَى. Alhamdulillah. Saudara-saudara puan-puan, selamat datang sahabat-sahabat kita. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh kepada semua yang memberi salam. Apa khabar? Apa khabar semua saudara-saudara puan-puan? Okay. Alhamdulillah. Okay, jadi saudara-saudara puan-puan, jangan lupa share. Masuk dalam grup Telegram kita dekat pin bawah. Tekan YouTube kita, subscribe dekat pin bawah juga. Okay. Jangan tak subscribe, jangan lupa subscribe sama-sama. Bantu kita, tuan-tuan dan puan. Kita target 2,000 orang subscriber. InsyaAllah. Okay. Boleh deh? Semua dekat situ, tuan-tuan puan. Video-video yang lepas-lepas semua ada di situ, ya. Okay, baik, tuan-tuan dan puan. Jom seterusnya. Muka surat 316. Okay. Okay, yang nak dapatkan Quran ini, terompan Quran perkata ini, terompan boleh tekan dekat pin bawah, tekan beli Quran. Sebab apa terompan? Sehingga pembelian dua Quran ini ataupun wakaf ataupun tuan-tuan hadiahkan dua Quran ini kepada isteri, suami, anak-anak dan sebagainya, tekan dekat pin bawah beli Quran sebab tuan-tuan ada promotion beli dua, kita ada hadiah misteri sebelum 31 Disember. Sebab Quran ni pre-order, bulan 1 baru dapat. Okey. Jangan lepaskan peluang ini, terompan. Hadiah misteri tak pernah keluar lagi. Jom. Saya rugi, terompan. Jom dapat sama-sama. Seterusnya. Kak Siti Khadijah, Siti Khadijah kita kena tumor ketumbuhan di otak. Allahumma salli Allah. Muhammad. Kita doakan terompan ya. Mudah Allah beri kesembuhan. Baik. Kak Noraina Nora, menantu sihat semula dan tak perlu dibedah. Allahumma salli Allah. Muhammad. Doakan kepada kak kita, menantunya Nurani Nora. Mudah-mudahan amin. Qalu ya Musa imma an tulqi wa من ألقى قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه يخيل إليه من سحر. Okay, sekali lagi. يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك
إنك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. Okay, baik tuan-tuan dan puan-puan. Okay, ni tentang sihir tuan-tuan dan puan eh. Yang baling ular tu, adegan-adegan yang sedang baling ular depan Firaun dan dua campak tadi. Ahli sihir campak tadi tuan-tuan dan puan. Dan selepas Nabi Musa tak campak tongkat ni tu, tongkat jadi ular, tuan-tuan dan puan-puan semua bersujud kepada Nabi. Sebab apa tuan-tuan dan puan? Semua bersujud tuan-tuan dan puan-puan, bersujud tuan-tuan dan puan-puan kerana Allah, mereka beriman. Fa ulqiyas saharatu sajadah. Semua ahli sihir tu rompan sujud. Sujadah. Qalu. Mereka berkata tu rompan. Mereka sujud. Lepas tu ahli sihir tu kata apa tu rompan? Amanna birabbi Haru nawa Musa. Kami beriman kepada Tuhan Harun dan Musa. Kenapa tu rompan? Sebab apa mereka sujud? Sebab tuan-tuan dan puan-puan, ahli sihir adalah ilmu yang tertinggi tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi bila ilmu tertinggi, tiba-tiba Nabi Musa campak tongkat. Tongkat tu jadi ular makan tali-tali ni tuan-tuan dan puan. Mereka kata, ini bukan sihir, ini betul-betul. Kan? Sebab mereka tahu dah ilmu sihir tu macam mana. Nak cong mereka pun mereka tahu. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, okay? Disebabkan itu tuan-tuan dan puan, dia dah ada dah ilmunya. Tetapi bila tengok, ish, ini bukan sihir ni. Ini betul ni. Jadi tuan-tuan dan puan, sebab tu mereka sujud sejadah. Qalu amanna bi rabbi Harun wa Musa. Mereka sujud dan mereka kata, kami beriman kepada Tuhan Harun dan Musa. Sebab tuan-tuan dia kata, ni betul-betul ni bukan sihir ni. Ha, sebab tu lah tuan-tuan puan. Sebab dia ada ilmu. Dia kata, ini bukan, sebab dia tahu dah kalau ilmu orang sihir tuan-tuan. Tentu dia boleh kenal. Dia boleh tahu ni sihir ke tidak. Dan dia ada ilmu sihir tuan-tuan puan. Dia kata, ni bukan ni. Sebab mereka adalah orang yang berilmu tentang sihir. Ha, okay? Baik. Seterusnya. قال آمنتم له قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد
عذاباً وأبقى. Okay, baik, seterusnya. Okay. قَالُوا لَن نُؤْثِرَكَ عَلَى مَا جَاءَنَا عَلَى مَا جَاءَنَا مِنَ الْبَيِّنَاتِ من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنما تقضي هذه الحياة الدنيا saya minum je. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى إنه من يأت ربه مجرما فإن له لَهُ جَهَنَّمَ لَا يَمُوتُ فِيهَا لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَى وَمَنْ يَأْتِهِ مُؤْمِنًا قَدْ عَمِلَ الصَّالِحَاتِ Sekali lagi. Nun Tanwin bertemu Qaf Minau tebal, dengung. وَمَنْ يَأْتِهِ مُؤْمِنًا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى جنات
جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى صدق الله العظيم. الحمد لله. Tuan-tuan perempuan, sahabat-sahabat kita yang dirahmati Allah sekalian, selesai kita tuan-tuan perempuan dua muka surat pada pagi ini. Okey sahabat-sahabat. Okey. Pada satu hari tuan-tuan, pada satu hari Okey. Dari Juwairiyah tuan-tuan perempuan. Hadis ini adalah hadis daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Juwairiyah, isteri Nabi. Sallallahu alaihi wasallam berkata, Nabi keluar daripada rumah tuan-tuan perempuan pagi-pagi. Okey, tuan-tuan perempuan, saya cerita dulu apakah zikir yang tuan-tuan perempuan yang saya nak cerita kat tuan-tuan perempuan. Siapa yang keluar dulu tuan-tuan perempuan? Tak ada dah. Okey. Tuan-tuan perempuan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluar pagi-pagi daripada rumah selepas solat subuh. Lepas solat subuh Nabi keluar tuan-tuan perempuan. Dan Juwairiyah masihlah, iaitu Juwairiyah isteri Nabi, masih lagi berada di tempat solatnya. Tuan-tuan perempuan, maksudnya ketika Nabi keluar daripada daripada rumah selepas solat subuh, Juwairiyah masih berada di tempat solatnya, di tingkat sejadahnya, masya-Allah. Dan selepas waktu duha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun pulang balik rumah. Okey. Tetapi Juwairiyah masih lagi berada di tempat duduknya. Tuan-tuan dan puan, tadi Nabi keluar lepas subuh, Juwairiyah duduk di atas tikar sejadah lagi di tempat solatnya. Nabi balik lepas solat, selepas waktu duha pun masih lagi Juwairiyah berada di tempat duduknya. Masya-Allah, tuan-tuan dan puan, isteri Nabi. Isteri Nabi, tuan-tuan dan puan. Okey, kita ni bukan isteri Nabi. Okey. Baik tuan-tuan dan puan, isteri Nabi pun ibadah dia daripada lepas subuh sampai waktu duha tuan-tuan dan puan. Masya-Allah, masih lagi duduk atas tingkat sejadahnya. Okey. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan, masya-Allah. Okey, isteri Nabi pun buat ibadah, apatah kita tuan-tuan dan puan. Jadi jom kita contohi . Boleh. Maka Rasulullah pun bertanya tuan-tuan dan puan kepada Juwairiyah, "Apakah engkau wahai Juwairiyah sentiasa duduk berzikir sejak aku tinggalkan engkau tadi?" Tuan-tuan dan puan, masya-Allah. Okey. Maka Juwairiyah pun kata tuan-tuan dan puan, "Ya Rasulullah, betul ya Rasulullah." Maka tuan-tuan dan puan, Nabi kata pada Juwairiyah, sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aku hanya mengucapkan." Tuan-tuan dan puan, take note dekat kawasan ni tuan-tuan dan puan. Okey, di sini aku hanya ucapkan empat kalimah ni. Mungkin kalau kita dah tahu zikir ni tuan-tuan dan puan, alhamdulillah kalau kita dah amalkan, bagus tuan-tuan dan puan. Bagus sangat-sangat. Okey. Tuan-tuan, bila kita dah amalkan bagus, cuma bila kita dengar hadis ini, maka menguatkan kita dan kita tahu kenapa kita zikir tu. Lebih kuat untuk kita melakukan amal tersebut. Okey. Aku hanya mengucapkan empat kalimah ini sebanyak 3 kali tuan-tuan dan puan. Berapa kali? 3 kali. Tulis tuan-tuan dan puan. Nabi ucapkan zikir ni 3 kali. Okey. Semenjak itu, okey. Yang kalau ditimbang, maknanya selepas solat subuh, Nabi ucapkan sebanyak 3 kali. Yang kalau ditimbang dengan apa yang Juwairiyah baca dalam zikirnya sejak dari lepas subuh sampailah sekarang, yang ini waktu duha, nescaya sama berat. Tuan-tuan dan puan, sama berat timbangannya. Tuan-tuan dan puan, kalimah itu ialah apa tuan-tuan dan puan? Subhanallah. Okey. Tuan-tuan dan puan, zikir yang daripada
Kalau kita zikir, tuan-tuan rompong, zikir, duduk dekat tempat sembahyang kita daripada lepas subuh sampai dah waktu duha, zikir tak bangun-bangun, tuan-tuan rompong. Maka Nabi ajar kepada isterinya, aku mengucapkan tiga kali zikir ini. Tuan-tuan rompong, zikir ini aku ucapkan tiga kali, pahala dia sama macam kau duduk tadi tu. Tapi tiga kali dia. Okey, apa dia? Ikut saya, tuan-tuan rompong. Subhanallah. Wabihamdihi adada khalqihi waridha nafsihi wazinata arushihi wamidada kalimatihi. Siapa yang selalu baca maksurat, selalu baca ni lah. Okay, saya ulang sekali lagi terumpan. Kalau siapa tak dapat, nanti ulang balik live ni. Siapa yang dapat, tulislah kat bawah tu. Subhanallah wabihamdihi, ikut saya, عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Sekali lagi saya ulang, tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dan puan, sangat best, tuan-tuan dan puan. Tiga kali saja pahala dia, masya-Allah, besar, tuan-tuan dan puan. Daripada lepas subuh, macam zikir selepas subuh sampai ke waktu duha. Ikut saya, subhanallah وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل على محمد. تترمبان. Okay, so yang dah amalkan, tetapi menguatkan lagi kita untuk mengamalkan sebab kita tahu sebabnya. Tetapi okay, jadi amalkanlah, tetapi insyaAllah. Baik, so sekarang itu saja. Wallahu alam. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات إنه هو الغفور الرحيم. Okay, ada dalam maksurat betul kat Salma kita. Okay, nanti tuan-tuan tolong siapa-siapa uploadkan dekat dalam Telegram kita, boleh? Okay, so kita pun dah zikir dah, alhamdulillah. So اللهم ارحمنا بالقران واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته اناء الليل واطراف النهار واجعله لنا حجه يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين. Okay, terima kasih Kak Jacob Nani. Okay, nanti tolong uploadkan dekat dalam group Telegram kita. Assalamualaikum. Saya dah duduk lama ni, saya undur dulu. Assalamualaikum semua.